Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-karim Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baik, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada petang ini insya-Allah kita akan sambung pelajaran kita Al-Asmaul Husna. Pada minggu lepas kita berhenti pada muka surat yang ke berapa hari itu? Muka surat yang ke 58 ya? 57 ke 58? 57 ni doa ni 56 sehingga 57 ni dah dijelaskan doa ni kan? Doa dah sampai habis. Habis kan? Doa ni dah dibaca semua ni kan? Betul? Bagian kanan ni. Bangun majlis, dalam tasyahud. Dah. Okey, masya-Allah. Baik. Okey, kita mula. Masya-Allah. Ramainya hari ini. Masya-Allah. Biasa menghadapi raya memang macam tu. Ustaz, kalau kita iktikaf dekat sini tak boleh masuk kelas. Kenapa? Sebab lain. Antara kelas dengan masjid lain. Orang yang iktikaf ni mesti dia duduk dalam masjid, tak boleh keluar. Masjid tu macam mana? Masjid tu kira di dalam masjid ke ataupun di luar? Di luar tu kalau bagian daripada masjid macam halaman tu pun dikira sebagai masjid, boleh duduk kat situ. Tapi kalau dah keluar daripada tu dia tak boleh. Melainkan ada keperluan. Seperti buang hajat ataupun ambil makanan, boleh, tak ada masalah. Cuma kalau nak kalau nak iktikaf, kena pastikan dululah dia nak iktikaf berapa lama. Sejam ke, 1 hari ke, ataupun 10 hari ke. Jadi kalau contoh dia nak iktikaf selama 1 jam, selama 1 jam tu dia tak boleh keluar. Selama 1 jam tu tak boleh keluar, tak boleh jima. Kalau dia keluar sebelum 1 jam tu, sebelum 1 jam habis tu, batal iktikaf dia. Macam contoh lagi, kalau orang nak iktikaf 10 hari kan, sebelum akhir bulan Ramadan. Jadi selama 10 hari bulan Ramadan ataupun 9 hari, contohlah 9 hari Ramadan, jadi dia tak boleh keluar lah. Kecuali ada keperluan, ada perkara darurat, dia boleh keluar. Dan dia tidak boleh jima. Baru kalau sudah habis dia iktikaf selama 10 ke 9 hari ya, dia boleh buat apa saja yang diperbolehkan. Itu dia ketentuan dalam iktikaf. Manapun dah buat tazkirah, dah buat dalam tu, insya-Allah ada, boleh dibaca. Dah dikongsikan dekat info kuliah tentang kaifiat ataupun berkaitan dengan dengan iktikaf. Okey. Sebab sebagian yang ikut kelas asal ada yang iktikaf juga dekat sini, jadi dia tak boleh keluar dulu. Okey, tak ada masalah insya-Allah. Baik. Okey. Topik kita pada kali ini iaitu nama Allah Subhanahu wa taala Al-Mu'min. Sebelum ni kita belajar As-Salam kan? As-Salam yang memberikan keselamatan ataupun yang maha sejahtera. Yang maha memberi keselamatan ataupun yang maha sejahtera. Okey, ini pun ada berkaitan dengan nama yang akan kita bahaskan ni, yang akan kita bicarakan ni, iaitu Al-Mu'min. Jadi As-Salam Al-Mu'min. Kalau As-Salam yang maha mensejahterakan ataupun yang maha memberi keselamatan. Kalau Al-Mu'min yang maha memberi keamanan ataupun yang maha membenarkan. Jadi Al-Mu'min
Al-Mu'min ni dia ada dua nama, ada dua makna. Yang pertama makna dia yang maha membenarkan ataupun mempercayai. Okey. Sebab kalau orang yang percaya tu dia pasti dah membenarkan lah. Macam dia mendengar kabar, kemudian dia percaya, bermakna dia membenarkan kabar yang dia dengar. Okay, ataupun memberi keamanan. Jadi al-mu'min ni dia ada dua makna, membenarkan dan memberikan keamanan. Okey, baik. Kalau kita tinjau daripada segi erti perkataan secara bahasa lah. Tengok di sini. Secara bahasa kata al-mu'min merupakan isim fa'il daripada perkataan amana yu'minu imanan fahu mu'min. Kan? Al-mu'min ni isim fa'il. Isim fa'il, orang yang membenarkan. Al-mu'min, orang yang membenarkan, ataupun orang yang memberikan keamanan. Amana fi'il madhi dia, fi'il mudhari', yu'minu isim masdar dia imanan fahuwa mu'min, bermakna membenarkan ataupun mengimani. Beriman, mengimani, membenarkan. Okay. Seperti dikatakan rajulun mu'min. Rajulun seorang lelaki, mu'minun yang beriman. Apabila di sini perkataan mu'minun dicantumkan ataupun digabungkan ataupun disebutkan secara bersamaan dengan rajulun, mu'minun dijadikan sebagai sifatnya, maka dia memberi arti orang yang beriman. Rajulun mu'min. Rajulun mu'min, orang yang beriman ataupun orang yang membenarkan. Jadi dari konteks segi bahasa ni, mukmin ni boleh digunakan kepada selain Allah Subhanahu wa taala dan juga boleh digunakan kepada nama Allah Subhanahu wa taala itu sendiri. Ini dari segi bahasa ya. Okey. Kata tersebut mempunyai dua makna. Mukmin ni dia mempunyai dua makna. Yang pertama, al-aman. Al-amanu iaitu keamanan ataupun ketenangan. Jadi dalam perkataan mukmin ni dia menyimpan erti aman ataupun tenang. Mukmin, aman ataupun tenang. Al-aman. Jadi makna yang pertama al-amanu, aman dan tenang. Okey. Apa maksud al-aman ni, keamanan ataupun ketenangan, iaitu memberikan rasa aman kepada hambanya. Kalau al-mu'min ni dikaitan dengan al-amanu bagi Allah Subhanahu wa taala, maka bermakna Allah memberikan rasa aman kepada hambanya. Maka dari itu Allah disebut al-mu'min. Macam kita merasa tenang kan? Merasa tenang, kita tidak ada gangguan, kita tidak ada masalah, kita tidak ada perkara-perkara yang membuat hati kita risau, gundah, sedih. Kita tenang. Dikala itu Allah Subhanahu wa taala memberikan ketenangan kepada kita. Jadi Allah adalah al-mu'min yang memberikan al-aman, keamanan. Di antara salah satu perkara yang sangat penting untuk kita mendapatkan keamanan ataupun ketenangan dalam hati, di antaranya adalah dengan dengan memperbanyak membaca Al-Quran ataupun berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab zikir ni sentiasa akan selain daripada menyucikan dosa-dosa kita, dia juga akan mendatangkan keamanan dalam hati kita. Sebagaimana Allah sebut dalam surah apa ya? Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Surah apa tu? Surah juzuk 30. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Bukankah dengan menyebut nama Allah, mengingati Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ketenangan dalam hati seseorang. Dan di antaranya zikir yang paling afdal apa? Zikir ataupun mengingat Allah yang paling utama apa? Masih ingat tak? Zikir yang paling utama untuk mengingat Allah adalah apa? Masih ingat tak? La ilaha illallah ataupun apa? Subhanallah. Okey, itu bacaan zikir. Bacaan zikir. Kalau kita syumulkan, kalau kita buat secara umum, zikir ni dia banyak kan? Ada solat kan? Okey, ada istighfar,
ada baca Quran. Kemudian apa lagi? Ada selawat pun juga termasuk zikir. Istighfar, baca tasbih, tahmid. Okey. Di antara perkara-perkara yang disebutkan ni, baca Quran, kemudian baca kalimah-kalimah thayyibah dan sebagainya. Mana kira-kira zikir yang paling utama? Apa? Okey, tadi pun juga masuk. Apa tadi? Baca apa tadi? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Okey, baca la ilaha illallah. Itu pun juga termasuk zikir yang paling mulia. Namun kata para ulama, jumhur ulama mengatakan bahawa zikir yang paling afdal, yang paling utama adalah membaca Quran. Qiraatul Quran. Zikir yang paling utama. Qiraatul Quran. Kata ulama. Seperti mana disebutkan oleh Imam Nawawi dalam dalam Al-Azkar dan dalam kitab-kitab yang lain. Zikir yang paling utama ialah Al-Quran, membaca Al-Quran. Nah, akan mendapatkan ketenangan pada hati dia. Kalau kita tengok kalau kita sekejap kita kembali ataupun mengingati tentang seorang sahabat. Seorang sahabat, ada yang pernah mendengar tak nama seorang sahabat Jubair bin Mut'im? Jubair bin Mut'im. Pernah dengar tak? Tengok ni. Jubair bin Mut'im ni dia dahulu ada sebuah pengalaman. Ada sebuah pengalaman ketika dia kafir, sebelum dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia dulu pernah mendengar bacaan Al-Quran yang dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tak baca langsung, dia mendengar je. Tapi dia mendapat kesan daripada mendengar bacaan Quran tu. Ini kenapa disebutkan bahawa sebaik-baik zikir itu adalah Al-Quran. Meskipun dia tidak membaca, tapi kalau dia mendengar lalu menghayati makna tu, dia akan mendapatkan pahala. Bahkan ini juga termasuk daripada zikir. Tengok pada suatu hari Jubair bin Mut'im, dia mendengar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam baca Quran. Tengok ni, yang dia baca adalah surah Tur. Tur wa kitabim mastur fi raqim manshur wal baitil marfu, kan? Wal baitil ma'mur was saqfil marfu wal bahril masjur. Kalau tak silap lah. Cuba tengok nanti ataupun baca. Okey. Jadi kata Jubair bin Mut'im, sekejap kita tengok kisah dulu sebelum kita sambung. Ada kaitan sedikit nanti ni. Jadi kata Jubair bin Mut'im, aku mendengar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca surah At-Tur pada solat Maghrib. Masya-Allah, di waktu malam. Di waktu malam kalau kita dengar Al-Quran, dia memang lebih berkesan daripada mendengarkan Al-Quran di waktu siang. Sebab waktu malam itu waktu yang sunyi, jauh daripada keramaian, jauh daripada kebisingan. Jadi kalau kita dengar Al-Quran, kita lebih khusyuk. Tengok, kata sahabat ni, aku mendengar baginda Nabi membaca surah At-Tur pada solat Maghrib. Apabila sampai kepada ayat ini, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Am khalaqus samawati wal arda bal la yuqinun. Am 'indakum khazainu rabbika am humul musaytirun. Surah At-Tur ayat 35 sehingga ayat 37. Itu bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih indah lagi daripada bacaan saya. Bacaan saya ini tak ada nilainya dibandingkan dengan bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bacaan baginda Nabi lebih fasih, lebih indah, sehingga orang yang mendengarkan akan mendapatkan kesan dengan mudah. Kata Jubair, ketika baginda mendengar ayat ini, apa kata dia? Jantungku hampir akan tercabut kerana mendengarnya. La haula wala quwwata illa billah. Jadi dia mendengar Al-Quran ini, dia penuh dengan khusyuk. Jadi dia ada, ketika mendengar Al-Quran tu betul-betul menghayati, ayat yang dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga ayat tersebut memberi kesan kepadanya. Pada akhirnya dia masuk Islam. Dalam riwayat lain ada disebutkan, maka ketika itu iman pun, tengok ni, dalam riwayat disebutkan, maka ketika itu iman pun mula masuk dalam hatinya dan dia mula mengenal Islam. Dia mula membenarkan bahawa agama Islam itu adalah agama yang benar karena membaca ayat-ayat Al-Quran tadi itu. Ini berkaitan dengan al-iman, al-aman.
Jadi sebelum dia masuk Islam, sebelum dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia mendapatkan ketenangan dalam hatinya, dalam jiwanya dengan mendengarkan Al-Quran. Lepas tu dia masuk Islam. Okey. Jom kita sambung lagi. Okey. Jadi memberikan rasa aman kepada hambanya yang beriman dari segala ketakutan dan siksaan, maka mereka dengan itu akan merasa aman. Seperti contoh, amana fulanun fulanan. Kalau disebutkan perkataan ini, amana fulanun fulanan, bermaksud si fulan memberi rasa aman kepada si fulan. Jadi al-mu'min ni maknanya memberi rasa aman. Memberikan rasa aman daripada ketakutan, daripada bahaya, daripada kerisauan dan sebagainya. Dikatakan pula Allahul Mu'min. Sekarang apabila disebutkan Allahul Mu'min, kalau tadi disebutkan rajulun mu'min, orang yang beriman ataupun orang yang membenarkan. Kalau disebutkan Allahul Mu'min, apa maksud dia? Allah memberikan rasa aman kepada hambanya yang beriman. Memberikan rasa aman kepada hambanya yang beriman. Okey. Kalau Allah Subhanahu wa taala memberikan rasa aman kepada hambanya yang beriman, okey, rasa aman itu kira-kira daripada perkara apa? Perkara dunia ke ataupun apa kira-kira? Rasa aman itu. Rasa aman itu. Aman dari apa kira-kira? Iya, okey. Dalam hati dia aman. Sebab kita di dunia ni sekarang ni bukan hanya orang Islam yang merasakan keamanan. Orang non-Muslim pun ataupun orang kafir pun, kita sekarang sebut kafir lah kalau dalam kalau dalam perang ni tak ada masalah kita sebut kafir. Kalau kita dekat luar jangan kita sebut kafir, lebih baik kita sebut non-Muslim. Orang non-Muslim pun dia sekarang merasa keamanan. Ya, dengan keamanan mereka lah. Bukan seperti mana kita merasakan keamanan. Jadi di sini disebutkan Allahul Mu'min, Allah memberi rasa aman kepada hambanya yang beriman. Jadi rasa aman ini apa? Rasa aman ini boleh kita katakan rasa aman di dunia dan rasa aman di akhirat. Rasa aman di dunia kita diselamatkan, diamankan daripada segala bahaya, dari segala bencana, dari segala fitnah, daripada perkara daripada sedih, daripada risau dan sebagainya. Kalau di akhirat Allah Subhanahu wa taala memberi rasa aman kepada kita, bermakna kita diselamatkan, diamankan daripada siksanya. Itu Allahul Mu'min. Okey. Tengok di sini, maka tidak akan merasa tenang apabila dia tidak beriman. Okey. Itu makna yang pertama ya. Makna yang pertama bagi al-mu'min iaitu al-aman, keamanan, ketenangan. Ini dari segi bahasa. Okay, yang kedua sekarang makna dia al-imanu ay at-tasdiqu. Makna yang kedua iaitu iman. Jadi al-mu'min ni makna yang kedua iman. Al-imanu ay at-tasdiqu. Iman ni apa? Iaitu at-tasdiq, membenarkan. Ini makna yang kedua, membenarkan. Maka dikatakan Allahul Mu'min, iaitu Allah membenarkan hamba-hambanya yang beriman. Kita beriman kepada Allah kan? Allah adalah Tuhan kita yang Esa. Allahul Ma'bud, Allahul Ma'luh, Allahu Rabbul Alamin. Kita percaya tu. Jadi ketika kita percaya tu, Allah membenarkan kita. Oh, si fulan percaya bahawa aku ini adalah Rabbul Alamin, bahawa aku ini adalah Tuhan. Jadi Allah Subhanahu wa taala membenarkan dengan keimanan kita. Keimanan kita ni dibenarkan. Okey. Itu yang dimaksud Allahul Mu'min, makna yang kedua. Maksudnya Allah membenarkan keimanan mereka dan menerima iman mereka serta memberikan mereka pahala. Ini makna yang kedua. Okey. Definisi ini ataupun takrif ini disebutkan oleh Az-Zujaji dalam kitab dia Ishtiqaqu Asma'illah, halaman yang ke-221 sehingga 223. Boleh tengok nanti dalam kitab Ishtiqaqu Asma'illah. Bagi yang faham bahasa Arab. Bagi yang tak faham bahasa Arab, cukup di sini saja.
Yang penting dia boleh faham. Tak perlu tengok, jangan terlalu akademis ya. Yang penting ni sudah ada nota kaki, percaya. Percaya, ini bukan mengarang-arang. Itu dia. Takut nanti ada yang bertanya, ini betul ya yang tulis ustaz ni? Membenarkan keimanan mereka dan menerima iman mereka serta memberikan mereka pahala. Betul. Ni tengok dalam nota kaki tu yang disebutkan Imam Az-Zujaji dalam kitab Ishtiqaq Asma'illah. Okey, jom kita tengok lagi di bawahnya tu. Selain itu pula ada yang mengatakan bahawa yang dimaksud al-mu'min iaitu Allah memberikan rasa aman kepada para hambanya yang beriman di hari kiamat. Ada pula ulama yang menyebutkan bahawa al-mu'min ni makna dia ialah memberikan rasa aman kepada para hambanya yang beriman di hari kiamat. Orang yang beriman nanti di yaumil qiyamah akan mendapatkan ketenangan. Dia tak perlu susah. Ya, tak perlu susah. Ya, dengan syarat dia betul-betul beriman kepada Allah, menjalankan syariatnya dengan betul-betul. Dia akan merasakan aman nanti di yaumil akhir. Okey. Daripada siksaannya. Ada pula yang berkata memberikan rasa aman daripada kezaliman makhluknya. Banyak macam-macam ni. Ada pula yang mengatakan bahawa al-mu'min tu Allah memberikan rasa aman daripada kezaliman makhluknya. Di dunia ini banyak orang yang zalim, tetapi Allah selamatkan kita daripada kezaliman mereka. Termasuk negara kita tidak ada yang tidak ada yang berani menindas kita, tidak ada yang berani menjejah kita sekarang. Ini termasuk daripada daripada al-mu'min, memberikan rasa keamanan. Okey, sekarang kita teruskan kepada maksud dan hakikat nama bagi Allah Subhanahu wa taala secara hakikatnya. Tengok dia apa maksud al-mu'min ni. Okey. Perasaan tenang ataupun aman hakikatnya merupakan kurnia dan nikmat yang diberikan Allah kepada kita. Manusia akan mendapat keamanan dan ketenangan yang hakiki jika beriman kepada Allah dan membenarkan semua apa yang datang daripadanya. Kalau dia betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan memberikan kepada kita. Sekarang soalan dia, banyak orang Islam ni yang beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi, beriman kepada akhirat, banyak yang tak tenang. Apa punca dia? Kenapa mereka tak tenang? Tapi kalau dia ada duit banyak, dia ada duit banyak, dia ada duit banyak, ada rumah banyak, dia orang kaya, tapi belum tentu dia mendapatkan ketenangan, kan? Justru orang yang banyak duit, orang yang kaya tu, orang yang banyak bisnes tu, dia lagi busy daripada kita, lebih sibuk. Jadi fikiran dia digunakan untuk memikirkan sesuatu sesuatu yang tidak ada kaitannya dengan ibadah, hanya dunia. Jadi ketenangan yang dia dapatkan adalah ketenangan sementara. Manakala orang yang beriman ni, dia akan mendapatkan ketenangan yang hakiki dengan syarat dia mengamalkan apa yang disyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kalau ada soalan, kenapa banyak di kalangan orang-orang yang beriman ni dia tidak mendapatkan ketenangan? Salah satu punca dia adalah karena dia tidak mengamalkan syariat. Dia telah jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dia lakukan ialah hanya fokus kepada mengumpulkan dunia, mengumpulkan harta. Setiap detik dalam otak dia tidak pernah menyebut ataupun berzikir ataupun membaca Al-Quran, tetapi dia harta. Bagaimana bisnis dia berkembang, bagaimana harta dia semakin bertambah dan bertambah. Itu dia. Baik. Jadi kalau nak tenang, tadi itulah baca Al-Quran, zikir kepada Allah, jalankan syariat Allah dengan baik, ya, kemudian jauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Okey, gambaran ini terkandung dalam namanya Al-Mu'min. Nama ini disebutkan dalam Al-Quran hanya satu kali sebagaimana yang pernah disebutkan pada nama-nama sebelumnya. Okey, jadi Al-Mu'min ini hanya disebutkan satu kali saja dalam Al-Quran. Jadi Al-Mu'min ini makna dia yang maha membenarkan ataupun maha memberi keamanan. Jadi kalau kita ditanya, Al-Mu'min ni apa? Beriman ke? Tu dia. Jadi makna dia yang maha membenarkan ataupun memberi keamanan. Okey, baik.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Huwallahu alladzi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'min As-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir." Yang bermaksud, dialah Allah yang tidak ada Tuhan melainkan Dia, yang menguasai sekalian alam, Al-Malik, yang maha suci, Al-Quddus. Kita dah belajar ni Al-Quddus ni. As-Salam, yang maha selamat, sejahtera, menyelamatkan ataupun maha sejahtera. Dari segala kekurangan. Al-Mu'min, yang maha melimpahkan keamanan. Melimpahkan keamanan ataupun memberikan keamanan ataupun rasa aman. Al-Muhaimin, yang maha pengawal serta pengawas. Al-Muhaimin, pengawal atau serta pengawas. Al-Aziz, yang maha kuasa ataupun yang maha perkasa. Al-Aziz. Sini ada Datuk Perkasa. Itu gelaran kan? Gelaran. Apa tu Datuk Perkasa? Tak tahu juga. Okey. Yang penting dia perkasa lah. Datuk Perkasa, Masya Allah. Hebat dia perkasa. Okey. Nah, Al-Aziz, yang maha kuasa ataupun maha perkasa. Al-Jabbar, yang maha kuat menundukkan segala-galanya. Al-Jabbar. Al-Mutakabbir, yang melengkapi segala kebesarannya ataupun yang maha sombong. Jadi Al-Mu'min ni hanya satu kali saja disebutkan dalam Al-Quran. Meskipun dia disebutkan satu kali saja dalam Al-Quran, tetapi maknanya sangat maknanya sangat luas, meliputi segala sesuatu, memberi keamanan, ya, memberi keamanan. Masya Allah, comel nama ni. Baik. Sedangkan dalam hadis, nama Al-Mu'min tidak disebutkan kecuali dalam hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmidzi dari jalan Walid bin Muslim. Dalam hadis, ya, dalam hadis ni Al-Mu'min tidak disebutkan. Jadi tidak ada nama Allah Al-Mu'min yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kecuali ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dari jalan Walid bin Muslim dan Ibn Majah dari jalan Abdul Malik As-San'ani dan selainnya. Hadis ini penyebutannya berbeza-beza, tidak sama. Para ulama bersepakat bahawa penyebutan nama Allah dalam hadis itu bukan daripada perkataan Nabi. Ada memang dalam satu hadis disebutkan perkataan Al-Mu'min, tetapi kata para ulama, penyebutan Al-Mu'min ini bukan berasal daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bermakna hadis ini adalah dhaif. Itu dia. Jadi Al-Mu'min ini hanya disebutkan dalam Al-Quran sahaja, full stop, dan tidak disebutkan dalam hadis. Ini untuk Al-Mu'min, ya. Okey, jom. Ini disebutkan dalam Ar-Ridwani Al-Asma'ul Husna halaman 507 juzuk 1. Keterangan Dr. Syekh Ar-Ridwani dalam kitabnya Al-Asma'ul Husna. Baik. Nama Allah Al-Mu'min bermaksud bahwasanya dialah yang Allah mengimani dan membenarkan dirinya sebagai ilah yang esa. Tengok di sini, ya. Jadi kita sekarang sudah nampak kenapa disebutkan Allahul Mu'min. Allahul Mu'min. Allahul Mu'minu. Biasanya kalau kita mendengarkan perkataan iman, kan, iman ataupun beriman, biasanya yang beriman ni siapa? Manusia, kan, makhluk, kan. Nah, sekarang disebutkan Allahul Mu'min. Jadi bukan hanya manusia, bukan hanya malaikat yang beriman, Allah sendiri pun dia beriman. Nah, sekarang apa maksudnya Allah beriman? Allah membenarkan. Nah, itu dia maksudnya. Jadi tidak hanya beriman ini daripada manusia, daripada makhluk. Khaliq pun dia mukmin, beriman. Nah, beriman membenarkan itu. Ya. Apakah maksudnya Allah memberikan kebenaran atau Allah mempercayai? Ya, mempercayai dan
Iya. Membenarkan ya maksudnya Allah percaya dan membenarkan dirinya adalah Allah yang Esa. Jadi al-mu'min, mengimani. Jadi Allah ini maksudnya mengimani itu, beriman itu percaya dan membenarkan dirinya sebagai ilah yang Esa. Makanya banyak disebutkan dalam Al-Quran. Salah satu contoh yang sering kita baca, yang sering kita dengar, Allah Subhanahu wa taala menyuruh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyebut huwallahu ahad. Kul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sebelum Allah Subhanahu wa taala menyuruh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk beriman kepada Allah sebagai Tuhan yang Esa, terlebih dahulu Allah membenarkan dirinya sebagai Tuhan yang Esa. Coba kita tengok dalam ayat ni. Tengok ni. Okey, jap saya sambung dulu ya. Okey, tidak ada Tuhan selainnya. Dia membenarkan, beriman, mengimani tidak ada Tuhan selainnya. Dan tidak ada yang berhak disembah dengan benar kecuali dirinya. Apa dalilnya? Tengok di sini dalam surah apa ni? Ali Imran ayat yang ke-18. Ini bukti dia bahwasanya Allah Subhanahu wa taala beriman kepada dirinya, membenarkan dirinya. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Okey, syahidah. Apa makna syahidah ni? Bersaksi kan? Bersaksi, menyaksikan. Syahidah, mana asal dia syahidah menyaksikan. Siapa di sini yang menyaksikan? Allah. Kalau kita terjemahkan secara harfiah, syahidallah, Allah bersaksi ataupun menyaksikan. Apa yang Allah saksikan? Annahu, sesungguhnya dia. Tengok di sini kita dah sampai kepada perkataan annahu. Annahu, sesungguhnya dia. Kalau ada perkataan ya, di dalamnya ada perkataan anna, ini bermakna kalimat itu tegas, kuat. Anna, yes, penegasan. Annahu, sesungguhnya dia, betul-betul dia ni la ilaha illahu. Ya, tidak ada Tuhan illahu melainkan dia. Ini yang pertama. Jadi Allah Subhanahu wa taala, Allah menerangkan kepada sekalian makhluknya dengan dalil-dalil dan bukti bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan dia. Kalau ikut terjemahan sini ya, terjemahan Melayu, Allah menerangkan. Syahidah diterjemahkan menerangkan ataupun menyaksikan, membenarkan bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah dengan benar kecuali dia. Jadi ini sebelum malaikat, sebelum makhluk, sebelum manusia ni beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, membenarkan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhannya, terlebih dahulu Allah menyaksikan dirinya, membenarkan dirinya bahwa dialah adalah ilah yang esa. Itu dia. Makanya disebutkan Allahul Mu'min. Lepas tu selepas Allah Subhanahu wa taala beriman, wal malaikatu. Wal malaikatu. Kenapa panjang sangat ya? Terjemahannya panjang sangat. Yang sentiasa mentadbirkan seluruh alam dengan keadilan. Okey, qa'iman bil qist. Okey. Wal malaikatu, dan para malaikat. Para malaikat pun juga menyaksikan. Ya, serta orang-orang yang diberikan ilmu mengakui dan menegaskan juga yang demikian, yaitu la ilaha illa huwal azizul hakim. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang maha kuasa lagi maha bijaksana. Haula wala quwwata illa billah. Jadi Allah Subhanahu wa taala pun beriman, membenarkan dirinya bahwasanya dirinya adalah Tuhan satu-satunya ataupun yang maha esa yang berhak disembah dengan benar. Okey, kalau kita tengok lagi kisah di sini ya. Dalam surah Taha. Surah Taha ni pun Allah Subhanahu wa taala bersaksi. Surah Taha ayat yang ke-14. Tengok ni. Kita masih ingat kan macam mana Umar itu masuk Islam kan? Masih ingat kan?
Masya Allah, Tabarakallah Rahman. Umar radhiyallahu anhu, dia masuk Islam, salah satu yang menjadi penyebab dia masuk Islam ialah dia mendengarkan bacaan Al-Quran daripada adiknya Fatimah, kan? Ketika itu yang dia baca, dia kan nak pegang mushaf tu, tapi ya Fatimah melarang, tak boleh. Kamu ini adalah najis. Kamu ini belum beriman, belum bersaksi kepada Allah, tak boleh pegang. Lalu Umar meminta kepada Fatimah untuk membacakan ayat tersebut. Dan yang dibaca Fatimah adalah surah Taha. Tatkala Fatimah membaca surah Taha ni, ketika Fatimah sampai kepada ayat yang ke-14, Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Yang bermaksud Innani, sesungguhnya aku. Tengok ni, ayat ini dimulakan dengan innah lagi, penegasan, penguatan. Innani, sesungguhnya aku. Ni betul-betul aku ni. Ana. Lepas tu, selepas innani disebutkan ana pula. Innani, sesungguhnya aku. Ana, aku. Tengok. 2 kali dah. Inna, 1 kali. Kemudian ni aku, ana aku. Aku ni siapa? Allahu adalah Allah. Aku ni Allah. Sesungguhnya aku ni adalah Allah. La ilah, bermakna di sini Allah Subhanahu wa taala menyaksikan dirinya. Ya, memberitahu kepada makhluk bahwasanya dirinya adalah Allah. Bersaksi dia, ya, bersaksi dan membenarkan dirinya. Macam contoh kan, kalau ada orang yang sombong, contoh ada orang yang sombong, aku ini adalah orang yang sangat hebat. Berarti dia membenarkan bahwa dirinya adalah orang hebat. Dia mempunyai harta, mempunyai kekayaan dan sebagainya. Dia mempunyai kekuasaan. Lepas tu dia cakap dengan orang lain, aku ni orang kaya. Dia memang orang kaya sebab dia berharta, banyak hartanya. Jadi dia membenarkan dirinya bahwa dia adalah orang kaya. Sama ketika Allah sebut innani Allah, aku ni adalah Allah. Jadi Allah Subhanahu wa taala membenarkan dirinya. Allahul Mu'min, membenarkan dirinya ataupun mengimani bahwa dirinya adalah Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan yang berhak disembah dengan benar kecuali aku, melainkan aku. Fa'budni, maka sembahlah aku. Wa aqimis salata li dzikri, dan dirikanlah solat untuk mengingatku. Mendengar ataupun mendengar ayat ini, Umar langsung bergegas menjumpai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ketika itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di dalam masjid bersama Hamzah kalau tak silap. Lalu Umar mengetuk pintu, tetapi para sahabat tidak membuka pintu tersebut. Takut Umar mau membuat kacau. Sebab sebelum itu memang Umar nak bunuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia bersiap-siap dengan pedangnya nak bunuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ketika ditanya oleh para sahabat, apa tujuan kamu datang ke sini? Diberikanlah tujuannya, diberitahukan bahawa dia masuk Islam, dan dibukakanlah pintu tu, dan dia bersyahadat di depan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika itu Islam bertambah kuat dengan Islamnya Umar. Masya-Allah, tabarakallah. Kalau dibaca tentang kisah-kisah ni, masya-Allah, sangat mengharukan. Coba tengok, baca lagi nantilah kalau tak penat. Kalau penat boleh ni ya. Okey. Itu dia. Itu dia, Allah Subhanahu wa taala membenarkan dirinya sebagai Tuhan yang berhak disembah. Okey, jom kita sambung lagi. Allah Subhanahu wa taala juga mengimani dan membenarkan para nabi. Selain Allah membenarkan dirinya sebagai ilah yang esa, tidak ada Tuhan selain dia, dan tidak ada yang berhak disembah dengan benar kecuali dia. Allah juga mengimani dan membenarkan para nabi. Allah Subhanahu wa taala beriman, membenarkan bahawa para nabi itu adalah nabi Allah yang diperintahkan untuk menyebarkan agama Islam. Para rasul, Allah juga membenarkan para rasul, bahawa rasul itu datangnya daripada Allah, bukan mereka sendiri, tak. Dan juga para pengikut mereka, Allah Subhanahu wa taala membenarkan para pengikut mereka bahawa mereka adalah hamba-hamba yang setia dengan Allah. Dia menurunkan kitab kepada mereka sebagai bukti atas kebenaran ajaran yang mereka bawa, membenarkan janjinya dengan memberikan pertolongan dan kemenangan atas mereka melawan musuh-musuhnya. Jadi membenarkan dirinya sebagai Tuhan ataupun sebagai ilah yang
berhak disembah, kemudian membenarkan para nabi sebagai nabinya, membenarkan para rasul sebagai rasulnya, dan membenarkan para pengikut-pengikut mereka sebagai umat mereka. Ini yang pertama yang dimaksud dengan al-mu'min. Allahul mu'min, membenarkan. Tengok di sini. Definisi ini didukung ataupun disokong oleh perkataan Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya. Dia berkata, tengok di sini perkataan Imam Al-Qurtubi. Al-mu'min yaitu membenarkan semua utusannya. Kata Imam Al-Qurtubi, al-mu'min membenarkan semua utusannya dengan menzahirkan mukjizat kepada mereka. Kata Imam Al-Qurtubi, mukmin ini membenarkan, mempercayai dan membenarkan utusannya dengan menzahirkan mukjizat kepada mereka. Mereka ini diangkat menjadi rasul dan diberikan sebagai mukjizat. Membenarkan janjinya kepada orang-orang yang beriman dengan pahala. Allah Subhanahu wa taala telah berjanji bagi sesiapa yang melakukan kebaikan, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala. Dan Allah memang akan memberikan pahala, dan Allah akan memberikan balasan pahala itu nanti di yaumil qiyamah dengan balasan syurga. Ini disebutkan dalam banyak ayat. Walladzina amanu wa 'amilus salihati, apa dalam surah Al-Buruj, ada yang hafal tak? Innal ladzina amanu wa 'amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, dzalikal fawzul kabir. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang mengerjakan amal soleh, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, bagi mereka akan diberikan, akan disediakan apa al-anhar? Sungai-sungai. Sungai-sungai ini bukan sungai di dunia seperti di dunia, tapi sungai-sungai di dalam surga. Macam mana sungai di dalam surga? Tajri min tahtiha al-anhar. Tadi disiapkan syurga, dan yang di bawah syurga itu ataupun kebun-kebun, yang di bawah kebun-kebun itu ada sungai yang mengalir. Insyaallah tabarakallah rahman. Ini adalah janji. Dan Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan dalam ayat yang lain, innallaha la yukhliful mi'ad, wa'dallahi haqq. Disebut dalam surah Az-Zumar, wa'dallahi, janji Allah itu hak. Janji Allah itu hak, benar, tidak dusta. Dan Allah Subhanahu wa taala membenarkan janjinya. Apa yang dijanjikan kepada orang yang beriman dan orang yang kafir akan berlaku nanti. Akan berlaku nanti. Li'anna Allah la yukhliful mi'ad. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah ingkar terhadap janjinya. Dan membenarkan janjinya kepada orang yang kafir dengan siksa. Manakala mereka orang yang kafir ini akan disiksa selamanya nanti di yaumil qiyamah. Ada yang mengatakan juga bahawa al-mu'min yang menyelamatkan kekasihnya daripada siksa. Ada juga ulama yang menyebutkan bahawa al-mu'min ini maksud dia menyelamatkan para kekasih. Siapa kekasih Allah ni? Kekasih Allah ni dalam bahasa Arab disebut apa? Kekasih Allah dalam bahasa Arab, dalam istilah bahasa Arab ataupun Al-Quran disebut apa? Ada yang tahu tak? Aulia. Aulia tu maksudnya orang-orang aulia ataupun wali. Wali ataupun aulia. Dalam Al-Quran ni kalau disebut wali ataupun aulia Allahi, itu bermakna kekasih-kekasih Allah. Tapi dalam ataupun pada keadaan masa yang sekarang ni, wali Allah yang dipahami oleh masyarakat kita, terutama masyarakat Nusantara, wali Allah ni lain. Kan? Kalau disebutkan dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Allahu waliyul ladzina amanu, Allah kekasih orang-orang yang beriman. Macam mana kekasih Allah yang beriman tu? Alladzina Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur, yang mereka keluarkan daripada kegelapan menuju cahaya. Ini wali Allah Subhanahu wa taala, iaitu mereka yang sentiasa mengamalkan Al-Quran, beriman dengan Allah Subhanahu wa taala dengan betul-betul, yang mana dengan keimanan tersebut mereka
mengaplikasikan Al-Quran dan Sunnah dalam kehidupan mereka. Tidak ada satupun perintah yang ditinggalkan dalam Al-Quran, dikerjakan semua. Juga pun dalam hadis, mereka adalah waliullah. Tapi ini lain. Waliullah yang disebutkan dalam Al-Quran dan wali yang dipahami oleh masyarakat Nusantara ini lain. Wali yang dipahami oleh masyarakat Nusantara adalah orang yang boleh terbang, boleh menerawang perkara gaib, kemudian boleh apa nih? Boleh buat macam tangkal, jimat. Jalan air, Ustaz. Jalan air. Jalan atas air. Masya Allah, jalan di atas air. Memanglah banyak benda-benda perkara-perkara khurafat. Perkara-perkara khurafat. Sana, Wali Songo tu benar. Wali Songo. Wallahu ta'ala alam. InsyaAllah benarlah. Cuma cerita-cerita khurafat tu yang tak sahih. Kalau Wali Songo memang ada. Cuma cerita-cerita khurafat tu bisa begini, bisa begini. Itu yang tak sahih. Kalau dekat sana cerita-cerita macam ni memang ramai, memang banyak. Dulu pun anak yang sempat mempercayai tentang wali-wali ni. Ada wali yang ceritanya ada dulu ketika anda belajar kat sekolah tu, ada seorang wali yang boleh tidur di atas daun pisang. Masya Allah. Macam mana boleh tidur di atas daun pisang? Kita pun tak tahu. Ada juga wali apa ni, yang dalam sekejap mata dia pun boleh pergi ke Mekah. Ada banyak macam-macam. Macam-macam lah, macam-macam cerita. Macam-macam cerita. Oh, masya-Allah, la haula wala quwwata illa billah. Padahal waliullah tu maksudnya adalah kekasih Allah Subhanahu wa taala. Sesiapa yang mengamalkan Al-Quran dengan sunnah, dengan baik dan benar, itu adalah wali Allah. Secara senang kalau kita nak tahu wali-wali Allah Subhanahu wa taala, boleh kita tengok kepada imam-imam kita yang terdahulu tu. Di antara wali kita di antara wali Allah Subhanahu wa taala adalah baginda Nabi, paling wali. Kemudian para sahabat, tabi'in, imam yang empat, Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Syafi'i, dan imam yang lain, Imam Nawawi, Ghazali dan sebagainya. Itu adalah betul wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Bukan wali-wali yang boleh terbang tu. Wali-wali yang boleh terbang tu belum tentu menjadi wali Allah. Sebab mungkin yang menjadikan dia terbang mungkin jin ke yang mengangkat dia, membawa dia kan. Sebab jin ni juga sakti. Tidak menutup kemungkinan. Jom kita sambung dulu. Okey, bahawa al-mu'min yang menyelamatkan kekasihnya dari siksa dan menyelamatkan mereka daripada berbuat zalim kepada mereka. Seperti firman Allah dalam surah Quraisy ayat yang keempat yang bermaksud dan mengamankan mereka daripada ketakutan. Apa ayat dia? Surah Quraisy ayat yang keempat. Alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Tu ada perkataan wa amanah. Kan? Amanah bermaksud mengamankan, memberikan keamanan kepada mereka, min khauf daripada ketakutan. Jadi itu makna sebagian makna al-mu'min, memberikan keamanan. Okey, lepas tu As-Sa'di berkata, al-mu'min, kata Syekh As-Sa'di, Abdul Rahman As-Sa'di, salah satu ulama kontemporer yang sudah wafat. Beliau adalah ulama Arab Saudi. Dan beliau mengarang kitab tafsir. Apa nama tafsir dia? Abdul Rahman As-Sa'di. Beliau berkata, al-mu'min maksudnya Allah memuji dirinya dengan sifat yang sempurna, sifat yang agung dan sifat yang baik, mengutus para rasulnya serta menurunkan kitab dengan ayat-ayat bukti yang nyata, serta membenarkan mereka dengan bukti-bukti itu dan menunjukkan kebenaran atas apa yang mereka bawa. Selain itu pula, al-mu'min juga bermaksud dia memberikan keamanan. Kenapa dia bunyi? Al-mu'min juga bermaksud dia memberikan keamanan kepada hambanya yang beriman, memberi keamanan kepada hambanya yang beriman, menghilangkan rasa takut daripada siksa, melindungi mereka daripada segala kezaliman, menghilangkan rasa takut daripada siksa. Melindungi mereka dari segala kezaliman, menjaga mereka dari segala musibah dan malapetaka,
sehinggalah mereka merasa tenang dan tentram dalam beribadah. Masya Allah, Tabarakallah Rahman. Jadi ketenangan yang kita sedang nikmati sekarang ni, ya, kita duduk tenang, tak ada masalah, kita boleh konsentrate, khusyuk mendengarkan kajian kuliah, meskipun hanya ada beberapa yang datang, ini tak ada masalah. Ini termasuk ketenangan, termasuk dalam al-mu'min. Allah Subhanahu wa taala memberi ketenangan kepada kita. Selama kita berada di perjalanan, Allah Subhanahu wa taala memberikan keamanan kepada kita. Kita diselamatkan, diamankan daripada aksiden, dari segala musibah, mulai daripada rumah sehingga sampai kepada yayasan taklim ni, termasuk daripada al-mu'min. Allah memberikan keamanan kepada kita. Termasuk kita pergi kepada suatu tempat di waktu malam dan kita diselamatkan daripada binatang yang buas, daripada gangguan jin, itu termasuk al-mu'min. Cuma kenapa kita ni, banyak masyarakat kita ni, orang Islam kita ni, yang takut kepada benda-benda hurufat yang tidak ada kenyataannya, yang tidak sahih. Contohlah, adanya hantu, adanya pocong, adanya kuntilanak. Tak ada sebetulnya. Ada apa ni? Ada pocong, ada hantu keluar di dalam kubur. Tak ada sebetulnya. Orang yang masih ada ketakutan ataupun apa ni, yang masih ada kepercayaan seperti itu, berimannya lemah. Dia kurang percaya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu melindungi kita. Kalau dia percaya bahwasanya Allah itu al-mu'min, kita tidak akan pernah takut kepada makhluk. Meskipun jin, meskipun pocong ataupun setan pun, kita tidak akan pernah takut. Tidak ada ceritanya seseorang bertemu langsung dengan pocong secara berhadapan. Tak ada cerita. Mulai dahulu tak ada. Ada tak? Tak ada. Yang ada dekat televisyen. Waktu kita kecil-kecil dulu kan, kalau tengok filem horornya, ada suster ngesot, ada apa kuntilanak, macam-macam. Dan itu pun memang seronok lah tengok dulu kan. Tengok kan. Ustaz, saya duduk di sebelah kubur India. Masya Allah. Ke sebelah menyebelah. Dan kadang-kadang saya cabar diri saya, bangun ke 1, ke 2, tengok kat 3. Tak ada apa. Tak ada apa Tak ada apa. Betul, tak ada apa. Sudah 42 tahun. Dah 42 tahun. Masya Allah, Tabarakallah Rahman. Tengoklah. Contoh kata, apalagi orang yang beriman, apalagi kalau orang yang beriman mati kan, takkan dia nak jadi pocong, jadi hantu. Dia orang beriman, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala jazanya. Apatah lagi kalau orang, tengok tadi orang India kan, orang Cina. Tak ada yang jadi hantu, tak ada. Ini adalah perkara yang bohong, hurufat, kazib, dusta. Tapi banyak video dari negara jiran yang memburu dan banyaknya ada nampak atas screen kamera. Sama ada benar atau tidak. Itu kita tak boleh percaya. Sebab itu dia televisi kan. Jadi dia ada ni ya. Dia apa ni? Jangan kita percaya. Kalau anda sendiri tak pernah tengok yang macam itu. Sebab di sebalik itu ada apa ni? Ada mungkin dia ada settingan. Jadi dia perkara yang direkayasa. Anda pun tak percaya benda-benda macam tu. Jin ada, syaitan ada, memang ada. Tapi kalau orang mati setelah dikubur jadi pocong, jadi gendrowo, jadi hantu gentayangan, tu tak ada ceritanya. Ana pun kalau berjalan sendiri, kadang ana macam ni. Bukan menantang sebetulnya. Memang nak tahulah. Kalau kadang kalau anda jalan-jalan sendiri waktu malam, kadang pun anda bercakap sendirian. Jika kamu memang betul-betul ada, coba kamu nampak di hadapan aku. Ada pun macam tu. Jadi orang yang beriman ni, kenapa dia takut pada benda-benda macam ni? Sebetulnya orang yang beriman takut dengan perkara-perkara ni, dia imannya lemah. Dia kurang percaya bahawa Allah yang Al-Mu'min sentiasa memberikan rasa aman kepada kita dari berbagai masalah ke, cobaan ke, gangguan ke. Gangguan ni dia tidak hanya datang daripada manusia, dari jin, dari syaitan ada. Itulah kenapa dia kalau lewat dekat yang dekat-dekat hutan ataupun lewat dekat kubur, tak perlu dia bagi minta permisi
Apa ni kalau orang Melayu cakap dahulu? Tumpang lalu. Tumpang lalu. Itu dah. Kalau dekat apa ni, dekat seberang, permisi mbah, nak lalu. Allahu Akbar, tumpang lalu. Apa ni? Benda-benda khurafat macam ni. Jadi kita belajar al-mukmin ni mesti kita ajarkan kepada anak-anak kita. Jangan takut dengan siapapun, sekalipun dengan apa ni, dengan penjahat sekalipun ataupun dengan benda-benda lain, tak perlu takut sebab kita al-mukmin. Kita mempunyai Allah Subhanahu wa taala, kita punya Allah al-mukmin. Allah memberikan keamanan. Jadi orang yang faham betul-betul dengan al-mukmin, dia sedar bahawa tidak ada satu pun yang dapat mengkacau kita, mengganggu kita. Nah, kalau takut tabi'i boleh kan Ustaz? tak ada masalah takut tabi'i. Tapi kalau dia takut macam apa ni, takut macam tadi, takut pocong dalam kubur, dia minta kebenaran, tu bukan takut tabi'i lagi. Takut tabi'i tak Ustaz? Ya kadang kita takut lah. Kalau kita tiba-tiba jalan di waktu malam kan, tiba-tiba dia ada wush, mungkin kita merasa takut kan. Tapi ini dia takut bawaan lah. Memang bawaan dia ada semacam takut. Macam kita takut kepada harimau, itu takut tabi'i. Siapa yang tak takut harimau? Takut yang secara fitrah macam Takut secara fitrah tak ada masalah. Cuma takut yang dia buat-buat ni karena kita memang dari sejak kecil sudah dimasukkan ketakutan seperti ini, sehingga sampai itu pun dia masih takut macam tu. Masih ada ketakutan macam itu. Kalau takut tabi'i tak ada masalah. Tapi kalau takut kepada hantu ni, dia bukan takut tabi'i. Takut ni, rasa takut macam ni dibuat-buat. Yang sangka-sangka semua tu? Tak ada sangka-sangka. Jin pun ni sebetulnya dia tidak akan mengacau kita kalau kita betul-betul beriman kepada Allah. Memang kadang-kadang jin dia kacau kepada kita. Bila jin kacau kita, kalau iman kita lagi goyang. Kalau iman kita lagi goyang, dia akan kacau kita. Dia akan merasuk kepada otak kita, terutama apabila kita stres, kurang zikir dan sebagainya, kita ada masalah, kita tidak berdoa, kita tidak bermunajat kepada Allah, ketika itu jin akan mengganggu kita, kacau kita. Memang kadang-kadang jin ni suka kacau kita, tapi jangan kita hiraukan, kita lawannya. Sepatutnya dia yang takut dengan kita, bukan kita yang takut dengan dia. Apa nak takut dengan jin? Tak perlu takut, lawannya. Tapi kalau tak sanggup untuk bertemu dengan jin, jangan cuba-cuba untuk berjumpa dengan jin, nanti pingsan. Lihat rupa jin seperti apa, besar apa kan, jadi pingsan pula. Itulah orang yang beriman. Jangan takut dengan apapun. Okey. Nah. Menjaga mereka dari segala musibah dan malapetaka sehinggalah mereka merasa tenang dan tentram dalam beribadah. Tidak ada rasa takut dan khawatir pada diri mereka. Itulah keamanan yang Allah berikan kepada kekasihnya yang mengikuti jalan dan petunjuknya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Yang bermaksud, ketahuilah sesungguhnya wali-wali Allah tidak ada kebimbangan dari sesuatu yang tidak baik terhadap mereka, dan mereka pula tidak akan berduka cita. InsyaAllah kita ni yang mengamalkan Al-Quran dan Sunnah, yang mengikuti jalan salafus salih, jalan yang lurus, InsyaAllah kita termasuk awliyaillah ni, wali-wali Allah ni. Meskipun kita tidak boleh tak dapat terbang, tak dapat menerawang, tak. InsyaAllah kita termasuk wali Allah. Yang penting syarat dia mesti amalkan Al-Quran dan Sunnah tu je. Kita tergolong pada wali Allah. Bukan wali itu adalah keturunan wali songo, keturunan kiai, keturunan ustaz, keturunan sayyid, keturunan syed dan sebagainya. No, keturunan habib. Tak ada ceritanya. Wali itu yang disebutkan dalam Al-Quran, mereka yang beriman kepada Allah, mengamalkan Al-Quran dan Sunnah. Itu wali dia. Jadi insyaAllah kalau kita mengamalkan itu, kita termasuk wali Allah, kekasih Allah. Abu Ja'far berkata, Allah menyebutkan, ingatlah bahawa sesungguhnya wali-wali Allah tidak perlu khawatir dengan siksaan di akhirat, karena dia telah ridha dengan mereka. Dia membebaskan mereka daripada siksanya, dan tidak pula mereka bersedih hati terhadap apa yang ditinggalkan di dunia.
Ibnu Katsir dalam tafsirnya menyebutkan, Ad-Dhahhak berkata, diriwayatkan dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu, dia berkata, al-mu'min yaitu memberikan keamanan kepada semua makhluk dengan tidak berbuat zalim kepada mereka. Ini yang disebutkan oleh sahabat Abdullah ibn Abbas. Jadi kata Abdullah ibn Abbas, al-mu'min itu memberikan keamanan kepada semua makhluk, yaitu tidak berbuat zalim kepada mereka. Ibnu Zaid berkata, Allah membenarkan atas keimanan para hambanya. Ini kata Ibn Zaid. Al-mu'min dialah yang membenarkan apa yang disangkakan oleh hambanya, sehingga dia tidak mensia-siakan keinginan dan harapan mereka. Justru seseorang yang selalu berprasangka baik kepada Allah, dia akan membenarkan sangkaannya yang baik. Demikian pula sebaliknya. Dalam hadis qudsi disebutkan daripada Abu Hurairah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ana 'inda dhanni 'abdi bi wa ana ma'ahu idza dzakarani." Yang bermaksud, aku sesuai persangkaan hambaku, aku bersamanya ketika ia mengingatku. Untuk itu, orang yang mengerjakan amal soleh wajib berprasangka baik dan meyakini bahwasanya perbuatan baiknya akan diterima. Maka ketika itulah Allah akan menerima dan membenarkannya. Nah, Fikum soal, ada soalan tak berkaitan dengan ini? Okey, Ustaz. Nah, Kan kat sini dia kata orang yang mengerjakan amal soleh wajib berprasangka baik ke Allah kan? Ya. Lepas tu meyakini perbuatan baik itu diterima. ya. Kan? So macam mana kita nak macam balance kan? Ya. Macam nak yakin benda tu macam amalan kita diterima dengan apa ni, dengan kita punya bila kita rasa yakin tu tak payah beramal lah macam tu. Sebab kita dah rasa yakin ni Allah terima ni, Allah terima ni kan. Okey, first thing yang perlu diperhatikan, amal tu diterima bila amal itu sesuai dengan apa yang ditunjukkan oleh baginda Nabi SAW. Itu yang pertama. Kalau amalan itu sudah sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh baginda Nabi SAW, itu confirm, amalan dia diterima. Yang kedua, mesti ada keyakinan. Kalau dia tidak yakin, contoh dia berprasangka kepada Allah, amal saya ini macam tak diterima dah. Padahal Allah Subhanahu wa taala menerima amalan jika amalan itu ikhlas dilakukan oleh dirinya dan sesuai dengan apa yang ditunjukkan oleh baginda Nabi SAW. Jadi kenapa dia tidak yakin? Mesti yakin. Kalau dia tidak yakin, maka Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan prasangka dia. Kalau dia tidak yakin amalan dia tidak diterima, maka Allah tidak akan terima juga amalan dia. Makanya ketika doa saja, ini dalam doa, bukan amalan. Dalam doa saja disebutkan dalam sebuah hadis, ud'ullaha wa antum muqiruna bil ijabah. Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala dan kamu yakin bahawa doa kamu itu diterima. Mesti yakin. Kalau tak yakin diterima, memang tak diterima. Sebab hadis ini menyebutkan, ana indhani abdi bi, aku ni sesuai dengan apa yang disangkakan oleh hamba-hambaku. Wa ana ma'aku idza dzakara, dan aku sentiasa bersamanya apabila dia mengingatku. Jadi mesti kita ni untuk amalan kita diterima, yang pertama sesuai dengan petunjuk Nabi, yang kedua ada keyakinan. Kalau dalam hati kita macam ada sedikit tidak yakin, kita hilangkan. Kita mesti yakin. Lawan dengan keyakinan. Jangan ada keraguan. Macam tu. Nah. Okey, tafadhal. Ada lagi tak? Kalimah amin yang lepas solat kita baca tu, adakah dia berkaitan dengan ni? Okey, jadi ada aminun, ada aminun, ada amin. Jadi ada kata al-amin. Okey. Al-aminu. Ya. Al-aminu. Ini apa makna dia? Ini maknanya adalah terpercaya, yang dipercaya. Al-amin. Ini sifat baginda Nabi kan? Baginda Nabi SAW sifat dia al-amin, yang dipercaya ataupun yang terpercaya. Kemudian ada amin. Aminun. Amin. Okey. Kalau yang ni, yang kedua ni, aminun. Amin ini bermakna istajib. Istajib itu maksudnya perkenankanlah, terimalah.
Sebab itulah sebabnya kita diperintahkan ketika seseorang mendoakan kita apa? Sebut amin. Amin ini kita berdoa kepada Allah. Amin, semoga apa? Terimalah doa kami. Amin. Ai istajib lana. Maksudnya ai istajib li ataupun istajib lana. Istajib li. Perkenankanlah, terimalah. Istajib li ataupun istajib lana. Ini amin. Makanya ketika kita baca Fatihah kan, imam baca Fatihah, kita menjawab amin itu bukan amin. Amin, tapi amin. Jadi ini panjangkan 2 harakat, min juga panjangkan 2 harakat. Amin ataupun 6 harakat. Amin. Bukan amin. Biasanya kalau kita ada orang mendoakan kita kan, ya semoga kamu dimurahkan urusannya. Amin. Biasanya kita jawab macam tu. Yang betul adalah amin. Kalau amin ni, amin. Semoga kamu dilapangkan hatinya, semoga kamu mendapatkan rezeki. Amin. Terpercaya. Itu malah macam tu lah. Kalau kita terjemahkan, semoga kamu nanti apa ni? Semoga kamu cepat dapat pasangan. Amin. Terpercaya. Itu mana hasilnya? Yang betul ni. Amin. Istajib li ya Allah. Perkenankan ya Allah. Terimalah ya Allah. Itu dia. Jadi tak ada kena mengena lah Ustaz. Dua perkataan ni. Dua perkataan al-amin, amin. Yang satu lagi ada amin. Amin ni kalau tak silap dia orang yang percaya. Amin. Aminun. Ya. Ini yang percaya ataupun membenarkan. Aminun. Kalau tak silap Iya, betul. Amin. Yang ketiga amin. Hamzah dia panjang. Jangan anda tengok dalam kamus dulu takut ada silap. Dia memang ada 3, ada bacaan amin, amin, kemudian amin. Aminun. Aminun ini maknanya yang ketiga dia tenang. Ini tenang. Mutmainnun. Mustarih, dia tenang. Aminun, mutmainnun. Dan juga aminun juga bermakna wasiqun biha, terpercaya. Terpercaya ataupun aman. Yang 3 ni aminun, tenang ataupun aman. Nah, okey, baik. Tak ada soalan lagi berkaitan dengan Asmaul Husna. Kita cukupkan itu Asmaul Husna ni. Insya-Allah kita akan sambung pada apa ni? Kita akan buka kelas kita kepada selepas raya insya-Allah taala. Nah, ada tazkirah sekejap. Na'am, hada wallahu ta'ala a'lam. Aku qul hada astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.